kepada kereta BMW E92. Owner kepada kereta ni dia ada masalah absorber lembut dan ada bunyi di bahagian depan. But jom kita tengok body roll kereta ni. Let's go. Korang dah nampak kan body roll dia memang membuai. So kita akan buka dan tunjuk absorber yang sebelum di rebuild. Korang kena stay tune. 20 minutes later. Ini bahagian depan. Tengok compression dia. Satu tangan je. Tengok dia tak ada rebound masuk. Okey, ni bahagian belakang. Tengok compression dia. Tengok rebound dia pun tak cantik. So kita akan rebuild 40% stiffer dan kita akan tunjuk dengan korang. 2 hours later. Ini bahagian depan. Tengok compression dia. Memang keras. Cantik. Rebound dia pun smooth. Ini bahagian belakang. Korang dah nampak kan perbezaan sebelum dan selepas? So, sekarang kita akan pasang dan kita akan tunjuk body roll selepas pemasangan. Stay tune. Okay guys, kita dah pun siap pasang dan kita nak tunjuk dekat korang body roll selepas kita rebuild 40% stiffer. Let's go. Guys, nampak tak? Memang jauh beza. Ini lagi tegap daripada yang sebelum ni. Korang dah nampak kan? Barulah owner ni boleh whack the corner. So, kepada sesiapa yang berminat untuk rasa suspension macam kereta ni, you guys boleh booking your slot dekat Facebook page Reiber Auto. Ingat absorber, ingat